Numbers. 1. 1 fish. 2. 1 2. 2 mice. 3. 1 2 3. 3 buses. 4. 1 2 3 4. 4 teddies. 5. 1 2 3 4 5. 5 cakes. 6. 1 2 3 4 5 6. 6 chocolate. 7. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ice creams. 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 candles. 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 balloons. 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 teachers. 10 subscribe my channel. Bye bye.